Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersih-bersih kawasan bunga kantan. Serai ni Mina buat benih untuk jangka masa depan. Penat. Isi rumput sikit ya. Cuci. Buka bunga kantan semua berbunga. Nak jual kat mana tak tahu. Tak ada nak cari lagi. Rumput liat. Kalau pakai tali memang tak bolehnya pokok ni. Nak pakai mata. Lama dah tak pakai mata. Jadi nak buat takut. Dulu guna mesin rempuk. Pakai mata aja. Tak pakai tali pun. Kalau ni pakai tali, tak berani pula nak pakai mata. Dapat sikit je. Pasal apa tak tahu dapat sikit. Lalu banyak umi mesin. Kat bawah ni dah mesin dah. Ni kat atas ni. Semak. Lagipun tak ada nak buat sama. Abah kerja. Tunggu dia pencen esok boleh kot. Terah lalu kot dusun ni. Ikutlah. Dia nak buat. Harap anak tuna tu. Main game. Kat dalam kereta tu. Ada yang pokok mati. Sayang. Nak buat macam mana? Sebab tak ada nak urus. Kayu ni umi buat bakar-bakar. Lagi ada bau-bau asap kat dusun umi ni. Kayu durian lah. Bau asap tu. Tak ada pondok itu. Abah punggah pula. Di sini dah banyak membantu ni. Ya Allah. Ini suka duduk di dusun. Sunyi, tenang, damai. Dengar burung-burung berkicauan. Suka suasana macam ni. Buah durian tak besar lagi. Tak berapa nampak lagi. Kecil lagi buah durian. Tak tahulah. Ada rezeki ada lah tu. Semuanya tak pada rezeki Allah. Pokok bunga kantan tu banyak. Semua bunga. Tanam suka-suka aja. Tapi bila dah banyak, tak tahu nak jual mana. Ya Allah. Murahnya rezeki. Lagi situ, cuci tu bagi habis, mesin pas semua. Balik pula kerja rumah. Nak masak. Anak-anak balik kerja. Ada yang pergi kerja. Ada yang tak kerja dah.
Biasalah, saat nak sambung belajar, saat nak kerja, macam-macam. Kalau duduk dusun ke, dengar bunyi macam-macam. Sunyi, tenang, dengan bunyi-bunyi. Jangan bunyi yang menakutkan sudah. Oh, border yang lebat nampak. Alhamdulillah, rezeki anak cucu. Dan juga jiran tetangga, adik-beradik semua. Rezeki Abah Umi. Alhamdulillah. Dengan nikmat-Mu ya Allah. Nanti nak ambil serai-serai tu, nak tanam belah sana. Lepas tu belah sana. Banyak lagi kawasan kosong. InsyaAllah. Sihat je. InsyaAllah boleh bawa je. Buat tak banyak. Tak larat lah. Balik lah. Nanti sambung esok.